Salam sejahtera Malaysia. Hari ini 16 Julai 2021, channel Isu Hangat TV telah mengadakan satu undian terbuka. Isu undian ialah siapakah Perdana Menteri ke-9 pilihan rakyat. Undian dibuka sejak jam 9 tepat pagi hingga jam 12 tengah hari. Nama yang dicalonkan ialah Tengku Razali Hamzah, Najib Razak, Anwar Ibrahim, Ismail Sabri dan Tokmat Hasan. Sabas kepada Anwar Ibrahim telah menang undian sebanyak 57% daripada 2.400 lebih penonton yang mengambil bagian. Tahniah sekali lagi kepada Anwar Ibrahim karena dipilih menjadi Perdana Menteri ke-9 dalam undian ini.